Hai, Assalamualaikum, salam bidang apa. Saya Fitri Yusof nak berkongsi macam mana saya buat video marketing ataupun video komersial sebelum ni. Okey, perkongsian kali ni saya nak kongsikan satu cerita ringkas berkenaan dengan bila saya first masuk ataupun seawal-awal masa saya masuk videografi ni. Antara klien ataupun kawan yang pertama yang hire saya dengan tim untuk buat video adalah Abang Hashim. Jadi saya pernah buat video dengan Abang Hashim ni beberapa kalilah. Dalam cerita ni, dalam video ni saya nak kongsi video yang bagi saya agak menarik untuk kongsikan macam mana pembikinan tu berlaku. Asalnya video yang saya buat yang pertama untuk Abang Hashim tu adalah Haslela ataupun Haslela Training, nama pusat tu. Haslela Training. Jadi yang tu adalah video berkaitan dengan video marketing lah untuk pusat pengajian. Video tu boleh dikata antara video yang pertama saya buat dari segi video komersial. Dan seterusnya yang saya nak kongsi dalam video ni adalah macam mana Abang Hashim ni ada lagi satu bisnes ataupun satu lagi syarikat yang dipanggil sebagai Icon ataupun bahasa penuh dia Import China Online. Icon ni bisnes import China online yang mana dia mengajak kita macam mana nak borong China tanpa perlu pergi ke China. Saya namakan kat sini video Import China Online tu adalah video marketing ataupun video komersial yang kedua lah dengan Abang Hashim ni. Jadi pemikiran tu yang saya akan kongsikan. Jadi peringkat awal kita bincang-bincang, jalan dia macam tak jelas, tak nampak lagi. Jadi kita perlukan sikit masa lah. Dan perbincangan tu seawal tahun 2020 dalam bulan 9 2020. Dan bila kita bincang dapat idea awal, cuma dia tak ada execute, tak ada progress ke next, progress ke paperwork lagi. Kita semua bincang-bincang kosong. Dan lepas habis PKP yang pertama, lepas tamat MCO yang pertama di Malaysia ni, kita pun buat keputusan. Abang Hashim panggil saya sebab dia setuju lah untuk video tu, untuk proceed kepada video yang pertama yang dia nak buat dengan saya tu. Untuk pertama untuk Icon lah, yang sebelum tu dia dah buat. Yang ni untuk Icon, video yang pertama, yang mana video Icon tu melibatkan waktu tu dia cakap ada sebiji lori nak sampai 33 karton periuk yang kita kata periuk viral, periuk di sini tu nak sampai. Jadi alang-alang inilah masa dia untuk kita execute terus, untuk kita plan storyline dekat video tu dan kita execute. Masa kita bincang tu, idea dia adalah daripada, saya ingat saya dalam 3,000 lebih ahli dalam grup Telegram, dia nak cari lebih, dia nak ke arah 10,000. Itu dia punya target. Sebab tu dia nak buat satu marketing yang ekstra. Kalau sebelum ni pernah buat Facebook Ads, cuma dia tak menyeluruh lah. Jadi kali ni dia nak gunakan video marketing tu untuk pergi lagi jauh lah, untuk kembangkan ke arah 10,000 tu. Jadi tindakan dia tu bagi saya memang sangat betul dan tepat lah. Jadi kalau nak scale daripada 3,000 ke 10,000, dia adalah step-step yang tertentu kena buat. Kalau dia asyik buat benda yang sama ada benda tu bertambah ataupun masih tahap yang sama juga. Bila dia dah bagi arahan dekat saya untuk proceed, jadi saya kena proceed lah. Kalau saya punya style ataupun real production punya style, kita mesti buat satu paperwork. Tak kisahlah ringkas ke, complete ke dan sebagainya. Yang penting kita plan ke arah tu. Dan bila saya ingat-ingat balik berkenaan dengan bila lori nak sampai, dalam perbincangan kita tak sebut langsung pasal drone. Ini special case yang saya anggap special sebab memvisualkan sewaktu buat paperwork tu penting. Jadi kita guna experience dan kita membayangkan sesuatu yang buat video untuk Facebook Ads ni. 3 saat pertama tu adalah benda yang penting. Jadi 3 saat pertama tu kalau kita berjaya hook orang ataupun cakap orang yang tengok video kita dalam 3 saat pertama tu, insyaAllah dia akan bawa kepada dia akan tengok video tu keseluruhan. Jadi drone tu antara benda yang saya dapat trigger untuk letakkan dalam storyline ataupun storyboard tu, waktu saya tengah buat paperwork, waktu saya tengah dalam office lah, saya tengah buat, baru saya dapat idea. Sebenarnya daripada awal kita tak fikir benda tu. Jadi untuk drone, special case untuk drone, saya yang suggest untuk pakai. Dan kita ada pun supply untuk drone tu. Jadi kita proceed je lah. Kata kerja tu ambil masa lebih kurang sebulan lah, plus dengan tugas-tugas lain lah. Jadi saya perlukan, kalau saya sendiri walaupun video tu dalam 1.5 minit macam tu, sebab kita ada benda-benda lain kita kena buat. Jadi saya tak kata seminggu 2 minggu tu cukup. Bagi saya kita perlu panjang, melainkan saya fokus dekat projek tu besar dan sebagainya. Dan yang ini sebab sambil kita tunggu lori tu nak sampai, sebab dia ada satu tarikh yang akan bagi tahu yang lori tu akan sampai. Jadi saya ada masalah untuk plan dan sebagainya. Sekali lagi, paperwork tu adalah benda yang penting. Bila benda yang penting tu maksudnya wajib lah untuk saya. Dan tu apa-apa, kalau lepas ni kalau ada peluang untuk buat, anggaplah paperwork ataupun storyline ringkas tu adalah plan yang terpenting untuk kita buat untuk hasilkan video tu, supaya kita waktu lori tu main, kita tak terkapai-kapai nak cari apa yang kita nak kena buat. Jadi sebab tu plan tu penting. Dan Abang Hashim selalu cakap, dia selalu kata dia nak satu iklan tu high impact. High impact merujuk kepada dia adalah music yang sangat sesuai lah dengan video tu.
lori dah sampai. Jadi saya pun buat carian ataupun saya ada buat search dekat mana-mana tempat dan sebagainya yang kita gunakan free royalty lah untuk lesen kan tu. Kita gunakan music yang boleh digunakan untuk komersial. Itu saya punya penekanan selalunya saya cakap itulah, kita guna lagu yang boleh pakai yang free royalty, sebab free royalty ni tak ada isu copyright dan sebagainya lepas ni kan. Jadi music dia saya tulis dekat bawah tu dan saya dapat dekat motionarray.com. Tuan-puan semua pun boleh download dekat link yang saya letak kat description. Okey, untuk keseluruhan kami hanya shoot dalam masa 2 hari. 1 hari di rumah sebab lori sampai dekat rumah, dia hantar periuk-periuk tu semua dekat rumah. 1. Yang kedua harinya kita buat dekat office hasil training di Sungai Lalang. Okay, Assalamualaikum, selamat pagi. Hai, apa khabar? Saya Lan. Okey, sekarang ni saya bantu sebab saya nak ruang tu untuk dia berlakon something ada kaitan. Sebab idea ni saya boleh kata sebanyakannya idea daripada saya sendiri lah, daripada team juga, yang mana biasanya owner ni dia nak something, dia akan bagi tahu, dia Abang Hashim dah bagi tahu saya macam mana dia nak. Cuma yang dalam isu ni saya ke arah mencadangkan something dan dia pun setujulah. Shoot hanya 2 hari, lebih kurang dalam masa 2 hari, dan reality untuk plan tu sebenarnya lama. Sebab tu saya kata antara benda yang penting adalah paperwork, plan apa yang kita nak buat, apa yang kita nak shoot, barang apa yang kita akan nampakkan dalam video tu dan sebagainya. Itu yang kita penting untuk kita buat plan. Dan kebetulan sebab rentetan progress nak buat video tu agak makan masa yang panjang sikit, jadi Abang Hashim pun memang ada request dia akan dapat satu majalah yang ada muka dia sebagai founder dalam tu, majalah usahawan. Jadi majalah usahawan tu kita tunggu sampai, jadi sebab kita tunggu sampai tu makan masa sikit lah. Jadi progress untuk overall video ni dalam sebulan lebih, supaya kita dapat match kan, kita dapat isi kan dengan apa yang owner nak dengan dalam tu. Untuk lengkapkan video marketing ataupun video komersial, apa-apa nak sebut tak apalah, video, kalau saya sebut video marketing lah, supaya lengkap dia tu ke arah macam mana yang klien nak, ke arah video lengkap. Dan Alhamdulillah sampai hari ni saya dibagi tahu sampai hari ni video tu diguna lagi untuk buat iklan di Facebook, dan antara iklan yang bagi high impact adalah video yang sama sampai hari ni lagi. Dan player dalam industri macam Abang Hashim ni, dia akan main FPS dengan skala yang besar. Jadi bila something atau iklan tu tak sampai, dia akan check balik copywriting, dia akan check balik setting tu, adjust time to time lah. Dan sekarang pun ada lagi dalam 2 video lagi kita tengah buat untuk yang latest lah. So far video tu masih lagi terpakai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada banyak lagi pasal dekat atas tu yang kita tak bawa turun. So banyak lagi barang yang sebenarnya kita boleh ambil daripada China. Dan sebenarnya ramai yang tak tahu macam mana nak borong pada China. Kalau nak tahu macam mana, tengok video sampai habis dan follow kita punya guide. Nak mulakan bisnes tapi tak tahu cara ataupun nak cari produk apa tak tahu, jangan risau. Kami kongsikan step by step. Pusing ah. Buka laptop ah, dia buka laptop. Lepas tu mic pusing. Masuk. Masuk apa? Masuk. Lepas nak masuk. Jadi, anda tak ada laptop, anda boleh juga gunakan handphone. Jadi, boleh gunakan handphone. Handphone mana? Okey. Phone kan ada. Kita boleh order by phone. Tak tutup laptop pun. Okey. Jangan risau kalau lepas belajar pun tak faham juga. Jangan tu kita tekan di usah. Okey. Usah risau atau usah khawatir. Sekiranya belajar tak faham, boleh tanya dalam grup ataupun boleh tanya ni. Boleh lah. Okey, boleh. Action tak? Okey, Rita. Jalan. Usah risau. Kalau lepas belajar pun tak faham juga, kami support ya. Dan kalau dah pandai, anda boleh share dengan member lain dalam Icon Family. Kita akan saling bantu-membantu dalam Icon Family ni sejak kita mula-mula daftar sampai bila-bila. Dah lebih 2,000 orang ahli yang berdaftar dan mula berniaga dari rumah. Jadi, anda tunggu apa lagi? Jadi dia bunyi tetap je. Macam mana? Okey je. Edit yang tak ada apa kot. Daftar sekarang, sekali seumur hidup, dan anda berpotensi untung sehingga 700% hanya dari rumah. Jadi, tunggu apa lagi? Ya, sedap. Okey.
Dan tuan-puan semua, kalau ada soalan yang berkaitan ataupun nak tanya selain daripada itu, ataupun apa-apa saja komen, tulis dekat bawah. Jangan lupa tekan like, subscribe dan juga tekan loceng, tekan bell tu untuk nanti kalau apa-apa info ataupun video seterusnya, nanti tuan-puan akan dapat notification daripada YouTube. Okey.